Niat awal beliau hendak menemani rakan sekampungnya untuk pergi ke sesi temuduga. Namun, beliau juga turut diberi peluang yang sama bagi menyertai temuduga PDRN tanpa diduga. Sebelum kita lanjutkan video ini, kepada korang yang belum subscribe, apa kata korang subscribe dan tekan butang lonceng di bawah untuk dapatkan video terbaru daripada channel Arim Media. Kesusahan hidup semasa pemerintahan Jepun serta semangat mahu berkhidmat untuk negara tercinta mendorong beliau menyertai perkhidmatan pasukan polis constable wanita yang dibuat setahun sebelum negara mencapai kemerdekaan. Memulakan kerjaya seawal umur 22 tahun WPC 145 Constable Sariah Ali merupakan antara polis wanita pertama yang terpilih menyarung uniform pasukan keraman ini. Beliau berasal dari parit Kazi, Muar Zoho adalah anak bongsu dari enam adik-beradik ibunya Kalsum Juso seorang peniaga kopi manakala bapanya meninggal dunia sewaktu beliau berumur 8 tahun Selang seminggu selepas sesi temuduga beliau menerima surat tawaran rasmi untuk jawatan konstabel polis Beliau berjaya kerana kesihatan dan matanya yang baik serta ada kemahiran berkomunikasi yang bagus Manakala empat orang rakan sekampungnya tidak berjaya di dalam temuduga yang diadakan di Mantin Negeri 9 itu berdasarkan sejarah awal penubuhan pasukan polis wanita usaha mengambil polis wanita bermula pada zaman darurat 1948 Manakala pada tahun 1955 ada pengambilan tujuh orang polis wanita untuk pangkat inspektor dan kemudian pada tahun 1956 pengambilan pertama seramai 54 orang anggota polis wanita berpangkat constable yang majlis pertahuliannya disempurnakan oleh Tengku Abdul Rahman pada sekitar Mac 1957 Tanggal 1 Ogos 1956 membuka lembaran baru dalam kehidupan anak kelahiran Johor ini Apabila meninggalkan kampung halaman untuk menjalani latihan di Pusat Latihan Polis Pulau selama 6 bulan di High Street yang kini dikenali sebagai Jalan Tun HS Lee, Kuala Lumpur. Beliau dilatih salah seorang pegawai polis wanita berbangsa Inggeris, Miss BDB Wedgwood yang dipinjamkan kepada pasukan polis untuk membantu melatih golongan perintis constable polis wanita. Selepas tamat latihan, beliau mula berkhidmat di Cawangan Trafik Kuala Lumpur pada satu Julai 1956 dengan gaji bulanan RM99.90. Selain bertugas sebagai polis trafik dan di balai polis, beliau turut juga bertindak sebagai penjaga pesalah dan pengiring polis. Masih segar dalam ingatan beliau ketika bertugas pada malam ambang kemerdekaan di Padang Klub Selangor yang kini dikenali sebagai dataran merdeka pada 30 Ogos 1957, Pemasuran Kemerdekaan Tanah Melayu yang dibuat pada jam 12:30 malam dan upacara menurunkan bendera Union Jack dan digantikan dengan bendera Persekutuan Tanah Melayu menandakan berakhirnya penjajahan British di Tanah Melayu dan lahirnya sebuah negara baru yang berdaulat menurut beliau malam bersejarah itu tidak mungkin akan dapat dilupakan kerana mendengar laungan merdeka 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 dan berpeluang bersalaman dengan Tengku Abdul Rahman Setelah mencurah bakti bertugas di Kuala Lumpur selama 9 tahun, beliau kemudiannya ditukarkan ke Melaka dan meneruskan perkhidmatan selama 8 tahun. Dari Melaka, beliau berpindah ke Teluk Intan di Balai Polis Teluk Angsen sebelum menjalani besara wajib pada tahun 1982 selepas 25 tahun berkhidmat di dalam pasukan. Semasa berkhidmat, beliau bertemu jodoh dengan suaminya Kamarudin Mohd Nordin, seorang anggota polis trafik berpangkat akhir sarjan gelap. Kini bahagian Jabatan Siasatan Jenayah pada tahun 1983 pada usia 55 tahun, suaminya meninggal dunia di Mekah ketika menunaikan ibadah haji. Dan pada usia 87 tahun, jam 2.10 petang, Constable Syariah Ali pulang ke rumah tunggah di kediamannya di Taman Seseli Teluk Intan kerana sakit tua dan meninggalkan 8 orang anak serta 23 cucu dan 8 cicit. Permegian beliau merupakan satu kehilangan permata berharga kepada PDRM. Semoga roh Anggoy Yarhamah WPC 145 Constable Syariah Ali dicuciri rahmat dan ditempatkan di kalangan mereka yang bertakwa. Selamat tinggal wanita terhebat. Al-Fatihah. Terima kasih kerana menonton. Kepada korang yang belum subscribe, apa kata korang subscribe dan tekan butang lonceng untuk dapatkan video-video terbaru daripada channel Ari Media.